Presiden Majlis Olimpik Malaysia MOM, Datuk Sri Norza Zakaria menggambarkan beliau akan melepaskan jawatan sebagai Presiden BAM selepas Olimpik Tokyo 2020 tahun hadapan. Beliau mengumumkan perkara itu memandangkan namanya turut dicalonkan bagi merebut jawatan Presiden Konfederasi Badminton Asia BAC. Saya rasa satu masa nanti pun saya akan terpaksa mengadakan peralihan kuasa, terutamanya di BAM, kerana saya telah memegang jawatan Presiden UCM. Ya. So perkara-perkara itu saya dah nilai, dan saya rasa sebagaimana yang saya katakan tadi bahawa Presiden BAC itu adalah merupakan pengenalan saya untuk pergi ke peringkat yang antarabangsa, kerana saya juga adalah Presiden Olympic Council of Malaysia. Beliau yang ditemui media pada majlis berbuka puasa MOM menyifatkan jawatan di BAC sesuai untuk dirinya melihat kepada beberapa aspek, misalnya kedudukan ibu pejabat BAC yang terletak di Kuala Lumpur.